Kita sudah sampai di Pulau Ubin. Asik. Jatuh cinta padamu. Let's go. Thank you.
Okay guys, sekarang nih kami sampai di Puaka Hill. Kita nak tengok di atas Puaka Hill tu ada apa. Cantik lah. Sampai kita di sini. Goyang-goyang nih bikin jealous. Eh, 2000. 2000? Kenapa? 2000. Nuku kau bilang tu dah. Wah.